Saya jemput Tuan Fung Kui Lun, Bukit Bintang. Terima kasih Tuan Yang Tertua, soalan saya soalan apa? Tuan Yang Dipertua, untuk makluman yang berhormat, rangka kerja pengawal seliaan di bawah Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011 APPW bertujuan untuk memastikan perkembangan industri perniagaan perkhidmatan wang, iaitu pengurup wang dan pengirim wang yang lebih moden dan tersusun, serta untuk memperkukuhkan keutuhan industri daripada digunakan sebagai saluran pengubahan wang haram, pembiayaan keganasan dan aktiviti haram yang lain. Selaras dengan ini, langkah pelesenan semula telah diambil dan diselesaikan pada Disember 2012, di mana bilangan peserta industri yang dilesenkan semula telah berkurang daripada 839 pada Disember 2011 kepada hanya 514. Langkah ini adalah bagi memastikan hanya entiti yang dikawal dan diurus oleh pemegang lesen yang berintegriti serta yang berupaya dan komited untuk memenuhi keperluan pengawal seliaan layak menjalankan aktiviti perniagaan perkhidmatan wang. Peraturan-peraturan dan garis panduan juga telah dikeluarkan, terutamanya untuk meningkatkan tahap pematuhan serta memperkukuhkan urus tadbir, sistem kawalan dan pengurusan risiko peserta industri. Ini adalah bagi memastikan pelaksanaan perniagaan perkhidmatan wang yang lebih profesional serta melindungi integriti industri daripada risiko jenayah keuangan dan kegiatan yang menyalahi undang-undang. Di bawah rangka kerja pengawal seliaan baharu ini, fleksibiliti yang sewajarnya juga diberi kepada peserta industri yang layak untuk menawarkan perkhidmatan pengiriman wang yang lebih mudah dan berkualiti kepada individu-individu serta perniagaan. Pertama, pengurup wang yang layak dibenar untuk menawarkan perkhidmatan pengiriman wang di bawah lesen perniagaan perkhidmatan wang atau menjadi ejen untuk memberi perkhidmatan pengiriman wang bagi tujuan meningkatkan saluran kiriman wang secara formal, dan kedua, pengirim wang juga dibenar untuk membuka premis sementara di kawasan-kawasan tertentu seperti di kilang dan kawasan ladang bagi memberi perkhidmatan terutamanya untuk pekerja-pekerja asing yang berada di kawasan terpencil dan di luar bandar. Terima kasih. Ya, sila. Bukit Bintang, sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, soalan tambahan. Menurut laporan Global Financial Integrity berpusat di Washington, Amerika Syarikat, Malaysia duduk tangka kedua dalam mengedar wang haram pada tahun 2010, iaitu China di tempat pertama melipat sebanyak ringgit Malaysia 1.28 trilion. Malaysia tempat kedua ialah melipat ringgit Malaysia 196.3 bilion. Keseluruhan dalam tahun 2001 hingga 2010 sebanyak 869 bilion wang haram telah diedarkan di Malaysia. Soalan saya ialah, apakah jenis kegunaan wang haram ini dan dari mana puncanya? Dan mengapakah sistem pengkesan edaran wang haram di negara kita terlalu lemah sehingga penyangkap antarabangsa berjaya melepas halangan? Dan sejauh mana kerajaan telah mengkesan pengurup haram ini? Apakah pengurup wang berlaisen terlibat atau bagaimana? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Kita telah pun meluluskan Akta Amlatfa Anti Money Laundering and Anti-Terrorism Financing Act dengan izin Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan. Di dalamnya ada 288 kesalahan dalam 42 akta. Dan dia mengenai pengurup wang dan pengirim wang ini ialah satu daripada 288 kesalahan itu. Berarti Malaysia telah melaksanakan langkah-langkah yang perlu untuk melaksanakan dan mengawal apa yang dituduh oleh Yang Berhormat tadi. Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang 2011 APPW ini ialah salah satu kaedahnya, dan angka yang disebut oleh Yang Berhormat tadi
adalah daripada GFI itu terlebih angga, dan kita telah menjawab dalam soalan yang lain tentang apa yang disebut oleh Yang Berhormat tadi. Dan saya ingin maklumkan hasil daripada usaha Kementerian Kewangan, terutama Bank Negara, 97 lesen perniagaan perkhidmatan wang telah dibatalkan oleh Bank Negara atas pelbagai kesalahan. 54 pemegang lesen melanggar peruntukan undang-undang dan kita compound. 5 buah syarikat telah didakwa dan 8 masih di bawah siasatan. Berarti perkara ini kita bukan biarkan, kita ambil tindakan.